Tang para pencari kebenaran dan pewaris tradisi ke saluran di mana tirai antara dunia nyata dan alam gaib disingkap perlahan. Hari ini, kita akan menelusuri satu tarikh yang mungkin kelihatan biasa pada kalendar namun syarat dengan bisikan leluhur dan rahsia alam yang sering kita abaikan. 15 Oktober Pada hari ini, seperti mana hari-hari lain dalam putaran masa, alam semesta berbicara dalam bahasa isyarat dan ia adalah tugas kita untuk mendengar tiada perayaan besar yang tercatat dalam sejarah moden pada tarikh ini namun dalam setiap detiknya tersembunyi kearifan turun temurun pantang larang yang dijaga dan amalan yang membentuk jiwa bangsa Melayu ia adalah hari di mana kita diajak untuk kembali merenungi adat, adab dan hubungan kita dengan alam gaib serta sesama manusia. Dalam konteks keagamaan dan spiritual, 15 Oktober 2025 jatuh pada 23 Rabiul Akhir, Seri, seri Hijrah. Bagi umat Islam, setiap hari adalah peluang untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT, memohon perlindungan, rezeki dan kesihatan. Pada hari seperti ini, di mana tiada kemeriahan, perayaan yang memalingkan perhatian, ia adalah waktu yang tepat untuk memperbanyakkan zikir, membaca Al-Quran dan bersedekah. Doa selamat dan tolak bali sering diamalkan, memohon agar dijauhkan dari musibah dan diberkati kehidupan. Namun, jauh sebelum Islam bertapak, Tanah Melayu sudah subur dengan kepercayaan animisme dan dinamisme yang percaya pada roh dan kuasa alam keyakinan ini meskipun kini disulam indah dengan ajaran Islam masih meninggalkan jejak dalam bentuk pantang larang dan kepercayaan pada penunggu atau roh alam yang perlu dihormati agar harmoni tidak terganggu sejarah mitos dan legenda kisah Pak Long Ali dan pokok beringin tua untuk memahami lebih dalam Mari kita selami satu kisah purba yang sering diceritakan di kampung-kampung lama. Sebuah kisah yang mengajar kita tentang adab dan batas antara dunia kita dan alam ghaib. Jika embun pagi terasa sangat sejuk dan lebat walaupun tidak hujan, ini membawa petanda hasil tuayan. Pada musim berikutnya akan melimpah ruah atau rezeki tak disangka akan tiba bagi mereka yang berusaha gigih kemunculan serangga yang luar biasa banyak seperti semut berarak panjang atau anai-anai yang keluar secara tiba-tiba menandakan perubahan drastik pada keadaan sekeliling sama ada petanda hujan lebat atau mungkin amaran tentang bencana alam kecil bila daun-daun pokok berguguran lebih cepat dari biasa pada hari ini ia simbolik kepada pembersihan dan permulaan baru ada sesuatu yang lama akan pergi memberi ruang kepada yang baru rumah tangga dan kewangan jika pinggan atau gelas pecah secara tiba-tiba tanpa sebab yang jelas ini bukanlah sekadar kemalangan ia dipercayai sebagai amaran dari penunggu rumah tentang perselisihan faham yang bakal berlaku dalam keluarga. Berhati-hatilah dengan kata-kata. Ini -kata. duit shilling lama yang tidak diketahui asalnya di tempat yang tidak dijangka seperti di bawah bantal atau dalam saku pakaian yang jarang dipakai. Pada hari ini, dipercayai membawa tuah dalam kewangan. Ia adalah petanda bahawa Rezeki sedang datang dari arah yang tidak disangka. Jika seekor cicak jatuh betul-betul di hadapan anda atau di atas bahu, ia membawa dua makna. Jika cicak itu terus lari, ia petanda akan ada tetamu yang membawa berita gembira. Namun, jika cicak itu mati di situ, ia amaran tentang berita buruk atau kemalangan kecil yang akan menimpa bunyi kucing mengiau tanpa henti di luar rumah pada waktu malam dipercayai membawa petanda buruk atau isyarat kehadiran entiti gaib berdekatan. Jika boleh, halaulah ia perlahan-lahan atau taburkan garam kasar di sekeliling rumah. 2. Mimpi pada malam ini Tujuan untuk menyucikan diri dari aura negatif, membuang sial atau nasib malang yang mungkin melekat dan menarik seri atau aura positif yang akan menyerikan wajah dan kehidupan. Apa yang diperlukan? Tujuh jenis bunga yang berbeza warna dan berbau harum. Misalnya, melo, cempaka, mawar, kenanga, orkid, bunga raya, bunga tanjung, tiga biji limau nipis atau limau purut, air bersih di dalam baldi atau besen dan sehelai kain putih bersih. Dan bagaimana melakukan? Lakukan pada waktu pagi sebelum matahari terbit atau pada waktu senja selepas asar. Picit limau ke dalam air bunga. Picit selawat Nabi dan Bismillah tiga kali. Basuhkan seluruh badan perlahan-lahan dari kepala hingga hujung kaki dengan air bunga tersebut sambil berniat untuk membersihkan diri dari segala keburukan dan menarik kebaikan. Pastikan anda berniat dengan sungguh-sungguh. Selepas itu, bilas dengan air bersih biasa. Air putih yang bersih boleh diletakkan di dalam air bunga sebagai simbolik untuk menyerap aura positif. Apa yang perlu dilakukan selepas itu? Sisa-sisa bunga di tempat yang bersih jangan di tempat kotor atau ke tanah. Membuangnya ke dalam longkang atau tong sampah yang tercemar. Pakai pakaian bersih dan lakukan solat sunat. Kaat sebagai tanda syukur. 2. Sedekah kenduri kecil. Tujuan untuk membersihkan harta, menarik rezeki yang lebih berkat dan memohon keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sedekah juga dipercayai dapat menolak bala dan memudahkan urusan. Yang diperlukan, makanan yang dimasak sendiri, nasi lemak, bubur lambuk, kuih-muih tradisional atau barang makanan asas seperti beras, gula, minyak dan duit dalam jumlah yang ikhlas. Bila dan bagaimana melakukan? Sedekah boleh dilakukan bila-bila masa pada hari ini jika ingin membuat kenduri kecil. Sebaiknya selepas solat Zuhur atau Asar ajaklah jiran tetangga fakir miskin atau anak-anak yatim dipercayai memotong kuku pada waktu gelap akan mengundang jembalang atau jin datang menghisap darah pada hujung kuku menyebabkan anda mudah jatuh sakit atau dirasuk ada juga yang mengatakan ia memendekkan umur dan menyebabkan rezeki sukar datang Jangan menyapu sampah pada waktu malam. Menyapu sampah selepas maghrib atau pada waktu malam dipercayai menyapu keluar rezeki dan keberkatan dari rumah. Ia seolah-olah mengusir rezeki yang baru masuk. Biarlah rumah berselerak sedikit daripada kehilangan berkat. Jangan duduk di atas bantal. Bantal dianggap sebagai kepala dan tempat suci untuk berehat duduk di atas pantal dipercayai menyebabkan bisul penyakit kulit atau sakit punggung lebih dari itu ia menunjukkan kurangnya hormat terhadap benda yang berkaitan dengan kepala dan ilmu pengetahuan jangan biarkan pakaian dijemur di luar rumah semalaman pakaian yang dijemur di luar rumah semalaman dipercayai akan dilewati atau ditumpang oleh makhluk halus menyebabkan pemakainya mudah, sakit, lesu atau diganggu. Ambillah pakaian sebelum senja. 2. Pantang larang sosial dan komunikasi. Jangan menuding jari telunjuk secara melulu. Menuding jari ke arah seseorang atau sesuatu tanpa sebab yang kukuh, terutamanya ke arah tempat kosong atau gelap, dipercayai boleh menjemput atau menghala makhluk halus ke arah yang dituju. Ia juga dianggap biadab dan boleh menyebabkan musibah kepada yang ditunding. Sifat bercakap besar atau berbangga diri, sifat riak dan takbur dipercayai mengundang murka Allah dan penunggu atau jembalang yang cemburu. Anda mungkin akan kehilangan segala yang dibanggakan atau ditimpa musibah secara tiba-tiba sebagai balasan. Rendah dirilah sentiasa. Jangan menghina atau memperkecilkan orang lain. Perbuatan ini boleh menyebabkan anda sendiri dihina atau diperkecilkan di kemudian hari. Perciò, la nostra scelta ricade su superfosfato e solfato di potassio, oppure si può optare per un rimedio naturale e collaudato, la comune cenere di legna. ricca di potassio e numerosi microelementi.